Layar tolong. Dia nak buat Jordan Poole punya tak jadi. Hari ni bola semua terbakar. Hey, punca budak old boy punca. Tahu tahu. Pasal babi yang sini. Saya Eugene, come on Eugene. Jalan, jumpa hari ni lah pergi. Hari ni masa TV tu. Hei, jaga sekejap, kena kita. Ha? Jaga sekejap. Jaga sekejap. Oh,
Yang sadu dengan kita lah, kita tak ni. Hey. Baik lah. Baik. Let's go lah, Eugene. Jusia lah lepas ni, bantai lah. Tak pernah lah tadi lah. Di. Penat squad ni. Gajah kau buka. Tidak ada kata.
Weh, budak. Agak je, kasih dia pin tak? 40 second. Five, four, three, two, one.